Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Cikgu Muhammad Husaini bin Haji Salihuddin, penolong kanan tingkat 6 SMK Agama Igan. Pada hari ini saya akan berkongsi satu program pendekatan akademik yang dilaksanakan di SMK Agama Igan, iaitu kempen mengulang SCPM 2020. Jika kita lihat jadual analisis SCPM semester 1 2020 yang telah diduduki oleh pelajar pada akhir semester 1 lepas, iaitu pada tahun 2019, kita dapati pencapaian pelajar dalam SCPM semester 1 hanyalah 2.06. Untuk individu subjek, kita dapati pengajian A mendapat 1.72 dengan 26 orang pelajar hanya mendapat C, D dan F. Bahasa Melayu masih ada 4 orang pelajar yang mendapat C, manakala bahasa Arab ada 29 orang pelajar mendapat C, D dan F. Manakala Syariah pula ada 19 orang pelajar yang mendapat C, D dan F. Bagi analisis SCPM semester 2 2020 pula, kita dapati GPA sekolah hanyalah 2.15, ada peningkatan berbanding semester 1 yang hanya mencapai 2.06, tetapi masih jauh daripada sasaran kita iaitu 3.10. Untuk pencapaian individu subjek bagi semester 2, pengajian A mendapat 1.48 dengan 22 orang pelajar mendapat C, D dan F. Bagi bahasa Melayu, ada 99 orang pelajar yang mendapat C, D dan F. Bahasa Arab, 12 orang mendapat C, D dan F. Dan Syariah, 11 orang mendapat C, D dan F. Pencapaian semester 1 dan semester 2 yang masih rendah ini mencetuskan kebimbangan kepada kita. Isu yang timbul di sini ialah grade pencapaian murid dalam STPM semester 1 dan semester 2 masih lagi di bawah sasaran kita iaitu 3.10. Oleh itu, kita melancarkan kempen mengulang STPM 2020 untuk meningkatkan grade purata sekolah atau GPS bagi tahun 2020. Untuk merealisasikan program ini, kita telah membahagikan program ini ke dalam 3 prasa. Iaitu yang pertama, prasa pertama iaitu program pra pendaftaran ulangan, prasa kedua program pendaftaran ulangan dan peringkat ketiga ialah program pasca pendaftaran. Pada peringkat pertama, iaitu program pra-pendaftaran, ada 3 sub-program yang kita laksanakan, iaitu program analisis SCPM semester 1 dan semester 2, program promosi dan motivasi dan program pendahuluan kewangan. Untuk program yang pertama, iaitu analisis SCPM, kita telah menganalisis kepada semester 1 dan semester 2 dan kita dapati pelajar-pelajar yang perlu mengulang untuk subjek-subjek ini adalah seperti yang ditunjukkan dalam jadual berwarna merah. Dalam semester 1, ada 26 orang pelajar yang sepatutnya mengulang untuk pengajian am, 4 orang bahasa Melayu, 29 orang bahasa Arab dan 19 orang syariah. Manakala untuk SCPM semester 2 pula, ada 22 orang pelajar yang perlu mengulang untuk pengajian am, 9 orang bahasa Melayu, 12 orang bahasa Arab dan 21 orang syariah. Atas kesedaran ini, kita perlu menggalakkan pelajar untuk mengulang. Jadi kita memperkenalkan program promosi dan motivasi. Program motivasi ini kita buat dengan mendedahkan kepada pelajar apakah sebenarnya kepentingan mengulang. Di sini, bantuan daripada pencapaian STPM dari tahun 2014 sehinggalah tahun 2019 sangat membantu kita. Kerana dalam STPM 2014 sehingga 2019, ramai pelajar yang asalnya mendapat grade yang rendah dalam semester 1 dan semester 2 akhirnya berjaya mencapai lulusan yang sangat baik selepas mengulang. Saya bagi contoh, ada pelajar yang mendapat grade F dalam pengajian am dan bahasa Arab tetapi mampu mencapai keputusan A selepas mengulang dalam subjek-subjek yang mereka ambil.
Selepas program motivasi, kita mengenal pasti pelajar yang bermasalah untuk mengulang. Hal ini dikatakan demikian kerana kos untuk mengulang agak tinggi. Satu kertas, pelajar perlu membayar sejumlah RM50. Jadi, kalau pelajar perlu mengulang 4-4 kertas, bermaksud pelajar tersebut perlu membayar sehingga RM200. Hal ini tentu akan membebankan pelajar khususnya bagi mereka yang berpendapatan rendah. Mereka yang berasal dari keluarga yang berpendapatan rendah atau B40. Oleh itu, kita membuat satu inisiatif dengan memberi pendahuluan kewangan kepada pelajar-pelajar yang ingin mengulang. Bukan semua, hanya pelajar-pelajar yang bermasalah saja. Jadi, kita beri bantuan kewangan kepada mereka dan mereka boleh menggunakan bantuan kita untuk membayar ulangan. Selepas pembayaran, barulah mereka akan membayar kepada kita secara beransur-ansur. Alhamdulillah, program kita ini mendapat sambutan baik daripada pelajar. Hal ini dibuktikan dengan jumlah pelajar yang mendaftar ulangan 2020 melebihi sasaran kita. Hal ini ditunjukkan dalam jadual yang berwarna hijau di tengah-tengah slide saya. Selepas pendaftaran ulangan, kita dapati ada 30 orang pelajar yang mendaftar untuk ulangan semester 1 dan 25 orang yang mendaftar untuk ulangan semester 2 bagi pengajian am. Bagi bahasa Melayu pula, ada 22 orang pelajar yang mengulang semester 1 dan 19 orang pelajar mengulang semester 2. Bahasa Arab, 31 orang mengulang semester 1, 17 orang mengulang semester 2. Syariah pula ada 23 orang mengulang semester 1 dan 27 orang mengulang semester 2. Jumlah ulangan yang ramai ini sangat melegakan kita kerana dengan adanya pendaftar ulangan yang ramai bermaksud peluang kita untuk mengubah keputusan STPM semester 1 dan semester 2 amat tinggi. Selain itu, kita juga telah menetapkan sasaran selepas ulangan bagi merangsang pelajar dan guru-guru kita berusaha bersungguh-sungguh untuk mendapatkan keputusan STPM yang lebih baik selepas ulangan seperti yang kita tunjukkan dalam jadual di bawah sekali yang di tengah, jumlah jadual presisi semasa dan sasaran STPM semester 1 dan semester 2 2020. Dan kita harap pelajar berusaha untuk mencapai sasaran tersebut. Selepas kita selesai memastikan semua pelajar mendaftar ulangan dan selepas SU perpisahan kita mendaftar ulangan untuk pelajar, maka kita membuat program pasca pendaftaran. Tujuan program ini ialah untuk membimbing pelajar-pelajar kita yang telah mendaftar ulangan tadi bagi mengambil kertas ini dengan bersungguh-sungguh. Jadi, kita adakan 4 program pasca pendaftaran ulangan. Bermula dengan kelas bimbingan bersasar, diikuti oleh peperiksaan dalaman, diikuti oleh kelas bimbingan intensif dan program motivasi. Kelas bimbingan bersasar kita laksanakan terus selepas pelajar-pelajar ini mendaftar ulangan. Kelas bimbingan bersasar ini lazimnya kita diadakan pada sebelah malam dan hujung minggu dan kita asingkan mengikut kelompok pelajar harian dan pelajar asrama kerana sekarang musim pandemi, jadi susah untuk kita berhimpun ramai-ramai. Jadi kita asingkan pelajar harian dan pelajar asrama untuk memudahkan kelas bimbingan. Pada masa yang sama juga kita asingkan mereka mengikut tahap pencapaian. Pelajar-pelajar yang pencapaiannya masih rendah, kita kerapkan lagi kelas bimbingan bersasar. Manakala pelajar-pelajar yang sudah mendapat keputusan agak baik, kita izinkan mereka untuk fokus kepada subjek-subjek yang masih lemah. Maafkan saya. Seterusnya, kita mengadakan program peperiksaan dalaman. Peperiksaan dalaman ini sangat penting. Ya. Kita telah memujuk pelajar untuk mengulang, maka kewajipan kita ialah untuk kita bimbing mereka untuk mengulang. Selepas kita bimbing mereka untuk mengulang, kita perlu uji mereka agar kita tahu adakah mereka bersedia untuk mengulang atau tidak. Ada dua sesi peperiksaan dalaman yang kita perkenalkan, iaitu AR1 yang kita laksanakan pada Disember 2020 sebelum pelajar balik bercuti hujung tahun, dan percubaan STPM ulangan yang kita laksanakan pada Februari 2021 lebih kurang 2 minggu selepas pelajar kembali ke sekolah, iaitu pada minggu pertama Februari.
Selepas perbezaan dalaman, kita analisis balik prestasi pelajar dan kita kesan kelemahan mereka, dan untuk membaik kelemahan itu, kita adakan kelas bimbingan intensif. Kelas bimbingan intensif ini lazim ialah kelas yang kita buat seminggu sebelum kertas peperiksaan ulangan itu diduduki oleh pelajar. Maksud saya kertas ulangan SPM yang sebenar, ya. Kelas bimbingan intensif ini untuk semester 2 kita tetapkan pada 1 hingga 9 Mac 2021 dan untuk semester 1 pula pada 11 hingga 17 Mac 2021. Selain daripada kelas bimbingan insentif, kita juga mengadakan motivasi dari semasa ke semasa. Kita kesan emosi pelajar. Dalam keadaan pandemik ini, ada pelajar yang murung, ada pelajar yang kurang bermotivasi, maka kita bangkitkan semangat mereka di dalam kelas dan kita panggil mereka untuk kita nasihatkan secara individu. Akhirnya, kita berjaya memastikan semua pelajar ini menduduki peperiksaan ulangan. Jadual peperiksaan ulangan mereka untuk semester 2 ialah 9 dan 10 Mac 2021 dan semester 1 pada 17 hingga 18 Mac 2021. Alhamdulillah, kedua-dua peperiksaan ini telah diduduki dengan sempurna oleh pelajar dan respon mereka sangat positif. Majoriti pelajar memaklumkan bahawa mereka mampu menjawab peperiksaan ulangan dengan baik dan sama-samalah kita doakan agar peperiksaan ulangan ini akan membuahkan hasil iaitu memberikan keputusan yang cemerlang untuk pelajar. Seterusnya, kita berpindah kepada slide yang kedua iaitu slide yang menunjukkan perancangan kita untuk ulangan ini, ya. Kita telah menetapkan nama program kita iaitu Kempen Mengulang STPM 2020 dengan tema Bersama Menggapai An-Najah. An-Najah itu kejayaan, ya, program sekolah. Objektif kita ialah meningkatkan grade purata sekolah dalam STPM. Kemudian kita menetapkan pula objektif khusus kita. Ada 5 objektif khusus yang kita sasarkan mengikut peringkat pelaksanaan kempen mengulang tersebut. Tidak perlulah saya detailkan di sini. Kemudian proses kerjanya kita juga telah garis pendekkan, bermula daripada analisis peraturan SCPM semester 1 dan semester 2, mengenal pasti calon sasaran, taklimat dan motivasi, pendaftaran ulangan, kelas bimbingan bersasar, pemantauan kelas-kelas bimbingan, peperiksaan dalaman, peperiksaan percubaan SPM, kelas bimbingan insentif, sehinggalah pelaksanaan SCPM semester 1 dan semester 2 yang telah berlangsung pada bulan Mac. Dan yang belum lagi kita laksanakan ialah menunggu keputusan SCPM yang diramalkan mungkin akan keluar pada bulan Jun atau Julai dan penilaian kebersamaan program selepas keputusan SCPM itu diumumkan. Kita juga mengenal pasti kos untuk pelaksanaan program. Kos yang paling banyak tentulah pendaftaran, bayaran pendaftaran ulangan, RM50 untuk satu kertas, dan semua pelajar akhirnya telah membayar yang banyak, ya, untuk semester 1 RM5,300 dan untuk pendaftaran semester 2 RM4,400. Dan kita juga memperuntukkan wang daripada PCG untuk cetakan kertas untuk kelas-kelas bimbingan. Tiga guru yang bertanggungjawab untuk program ini, saya sendiri sebagai PK Tingkatan 6, SU Peperiksaan dan guru-guru mata pelajaran. Alhamdulillah, kempen ini berjalan dengan lancar. Seterusnya, kenapa sebenarnya kita sangat menitikberatkan kempen mengulang ini? Maka di sini saya akan tunjukkan testimoni kejayaan kami dalam STPM 2018. Kita dapati dalam STPM semester 1 dan semester 2, memang data menunjukkan pelajar mampu mencapai keputusan yang sangat baik selepas mereka mengulang. Kita lihat, sebagai contohlah, kita lihat STPM pengajian am untuk semester 2 sebelum mengulang, result dia sangat merisaukan, iaitu 0.94, tetapi selepas mengulang 2018 mereka mampu mencapai 2.35. hal yang sama kita harapkan untuk tahun 2020 ini agar mereka mencapai keputusan yang cemerlang. Jadi pada tahun 2020 itu GPS 2018 itu GPS sekolah ialah 3.03, pencapaian terbaik di negeri Sarawak untuk sekolah-sekolah agama, dan alhamdulillah 21 daripada 23 pelajar kita mampu melayakkan diri ke
institusi pengajian tinggi. Alhamdulillah. Dan di sebelah kanannya pula, saya tunjukkan gambar-gambar aktiviti kelas tambahan kita yang kita laksanakan pada sebelah petang, sebelah malam dan pada sebelah hujung minggu dan ketika cuti sekolah. Baiklah, secara kesimpulannya dapatlah saya rumuskan di sini, sebenarnya program kempen mengulang ini sangat penting untuk mencapai, untuk kita meningkatkan pencapaian dalam SPM. Dan sekarang ini program ini sudah berlangsung, pelajar juga sudah pun menduduki SPM ulangan semester 1 dan 2. Yang tinggal adalah doa kita. Sama-samalah kita berdoa agar SPM 2020 ini akan mencapai kecemerlangan menjadikan SPM Agama Ijaz sebagai sekolah yang terbaik dalam SPM. InsyaAllah, bukan saja di peringkat daerah, mungkin juga antara sekolah-sekolah agama di peringkat negeri Sarawak, insyaAllah. Saya sudahi pengutangan saya dengan lapat mulia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga kita berjumpa lagi dalam program lain-lain. InsyaAllah. Terima kasih.